Wako. Woi. Cumiye lagi edan. Lagi kris. Ya. Cek. Watu bola, cumi latu bola. Wako tapu. Wako. Yo huila, yo huila. Nali nali wa. Lai lah. I-er-sa-se. Wait, iya. Oke. Oh, agut. Tarik terus. Is. Ayo. Bola. Waktu. Operasi pero, is. Pilih. Ait. Ayo terus, kerja terus. Cumi, cumi gede-gede ke. Oh, agut, oi. Ampun. Ampun, Jeje, capek. Jadi nanti boyokan. Ah, boyok. Wah, bencok. Wah, di luar lagi semangat tinggi. Is. Waktu bola. Waktu. Operasi ini peru, oke. Pede. Niho, Pak. Is, sebo. Parah. Parah. Apa aja yang parah? Cuminya ini. Cuminya edan. Cumi lagi edan, oke. Ayo, siram. Cuci. Hei, semangat bro. Edan. Cumi lagi edan. Oh, cumi besar, gede. Oh. Ish. Oi. Ciao. Oi. Cumi lagi edan. Edan banget. Ayo semangat. Oh. Dalam mana cumi? Yang bersih pendek, Cipa Mola. Jangan cuma cuminya diambil gambarnya. Udah, gambar udah banyak, kamu udah ada kok. Indonesia ada KB. Oh, diecek-ecek cuminya. Wah, kok. Jayo. Sahwe di Homa. Waktu bola, sahwe lah. Gampang lah. Cipa mola. Wow, petang. Wow, is pak yu ya. Oh, pak yu, petang. Wah, tu bola.